Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Jadi pertama sekali marilah kita sama-sama mengucapkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan keizinan Allah Subhanahu wa taala pada malam ini kita dapat bersama sekali lagi dalam program Usrah ataupun dalam program Tazkirah Maghrib ya. Untuk kita sama-sama berkongsi ya. Saya berkongsi dan bukanlah yang berkongsi ini orang yang lebih baik, tapi kita berkongsi sebab kita mengambil berat dan kita sayang kepada orang lain ya. Jadi kita ucapkan selawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ucapkan salam untuk ahli keluarga baginda, sahabat-sahabat baginda, pengikut-pengikut sahabat dan mereka-mereka yang meneruskan kerja-kerja kebajikan dari semasa ke semasa hinggalah ke hari kiamat. Jadi alhamdulillah kita pun dah solat maghrib tadi, ada yang berjemaah, ada yang sorang-sorang ya. Jadi kita ucap syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat yang Allah berikan pada kita yang tidak terhingga. Masih ada lagi nikmat Allah pada kita pada hari ini, walaupun keadaan ni agak susah sikit pada waktu ini kan. Tapi insya-Allah kita doakan supaya segalanya pulih seperti sedia kala, kita dapat hidup macam biasa, macam dulu kan. Walaupun mungkin akan ada sedikit perubahan lah dari segi macam-macam lah yang berubah Jadi kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah memberikan yang terbaik untuk kita. Okey. Jadi insya-Allah pada malam ini sebagaimana saya sebutkan, saya akan berkongsilah satu tajuk yang saya fikir dia sangat berkaitan dengan kita lah. Jadi insya-Allah saya cuba tamatkan pada pukul 8 malam ya, insya-Allah. Jadi apa yang saya nak kongsikan pada malam ini ya adalah berkaitan dengan tajuk penyucian jiwa ataupun tazkiyatun nafs ya, penyucian jiwa. Jadi okey, sebagai pendahuluannya marilah kita melihat dalam realiti kehidupan kita hari inilah. Ya, jadi kita ni dalam kehidupan harian kita hari ini kita tak lepas daripada menyebutkan COVID ya, vaksin dan sebagainya ya. Jadi perkara ini telah menjadi satu perkara yang normal ataupun kita panggil norma baru mulai daripada bulan Mac tahun 2020 apabila semua pelajar dikendaki mula bercuti pada 17 ataupun 18 Mac 2020. Dan kita jangka kita cuti seminggu 2 minggu je. Rupanya kita cuti sampai setahun setengah kan. Bukan cuti belajar lah, maknanya cuti daripada melalui kehidupan biasa seorang pelajar. Jadi kalau kehidupan pelajar yang biasa tu masuk kelas kan, buat assignment sama-sama dan sebagainya, tapi kita telah melalui satu peristiwa yang besar dalam kehidupan kita yang mana selama lebih kurang setahun setengah kita tak dapat jumpa kawan-kawan kita, tak masuk kelas dan sebagainya. Jadi inilah yang sebenarnya sesuatu yang kita tidak jangka. Jadi kita tak tahu apa yang akan berlaku pada kita pada hari esok pun kita tak tahu. Ya. Sebab ya, seingat saya lah pada tahun 2020 tu, pada 17 hari bulan tu mulalah disuruh pelajar-pelajar balik. Tak payah bawa apa-apa dia kata kan. Tak payah bawa apa-apa, balik saja. Mungkin cuti 2 minggu tapi rupanya cuti yang lama dan ramai yang tak bawa balik buku, tak bawa balik komputer dan sebagainya. Jadi itu satu pengalaman besar bagi kita yang boleh kita ceritakan pada anak cucu kita besok kalau kita sempatlah ada anak cucu besok. Jadi dalam realiti kehidupan kita pada hari ini, kita selalu kita sebut, berapa kali kita sebut nama Allah dalam satu hari? Ya, banyak kali lah. Ya, jadi kalau dalam solat pun banyak kali kita sebut nama Allah. Di luar waktu solat pun banyak kali kita sebut nama Allah. Ya. Jadi nama Allah adalah nama yang selalu kita sebut di bibir kita dan diharapkan kita juga sebut di hati kita. Ya. Jadi di mana kita letakkan Allah di dalam kehidupan kita? Kan? Di mana kita letakkan Allah dalam kehidupan kita? Adakah penting ataupun kurang penting ataupun bagaimana? Adakah kita letakkan Allah sebagai tempat pertama dalam kehidupan kita ataupun kita letakkan di tempat-tempat yang lain, nombor lain, nombor 2, nombor 3, nombor 4 ataupun tiada tempat langsung. Na'udzubillah. Na'udzubillah apabila kita tidak meletakkan Allah di mana-mana tempat. Maksudnya tidak ada tempat dalam hati kita. Ya. Jadi harapnya kita meletakkan Allah Subhanahu Wa Taala dalam hati kita di
di tempat yang pertama. Jadi adakah penting untuk kita meletakkan nombor ini? Ya, jadi sangat penting sebenarnya sebab ia menentukan berjaya ataupun gagalnya kita dalam kehidupan kita. Kan, berjaya ataupun gagalnya dalam kehidupan kita ni memanglah kita ada kejayaan dan kegagalan di dunia kan. Kita belajar berjaya, kita dapat bekerja berjaya, kita membina rumah tangga berjaya, anak-anak dan sebagainya, itu satu kejayaan. Kita jadi ketua pun satu kejayaan. Tapi kejayaan sebenar adalah kejayaan apabila kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Itulah kejayaan yang sebenar. Apabila kita balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala nanti, Allah terima kita. Itulah kejayaan yang sebenar. Jadi kejayaan-kejayaan yang ada tanpa kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala apabila kita balik kepadanya, itu bukanlah satu kejayaan tapi sebenarnya satu kegagalan. Jadi kita kena letakkan Allah Subhanahu Wa Taala dalam hati kita, dalam pemikiran kita, ya, dalam tindak tanduk kita. Kita kena sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di situlah kita letakkan nombor berapa Allah tadi, maka di situlah nombor kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Allah ini adalah sebagaimana yang kita sangkakan. Kalau kita kata Allah ni baik, maka baiklah. Jadi maknanya kita kena letakkan nombor 1 untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana Allah suruh kita letak nombornya, Allah menyuruh kita supaya meletakkan nombornya sebagai nombor 1 dalam kehidupan kita. Kan? Ya, jadi kalau minggu lepas kita bercerita tentang Luqmanul Hakim juga, kita diajarkan oleh Luqmanul Hakim supaya meletakkan Allah Subhanahu Wa Taala di tempat pertama, dan ibu bapa kita letakkan di tempat yang kedua. Jadi ini letakkan Allah di tempat yang pertama ni sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Az-Zariyat ayat 56 yang bermaksud, dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan diri kepadaku. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kita supaya meletakkan dia, ya, di satu tempat yang tinggi, iaitu dia sebagai Tuhan kita dan kita ini sebagai makhluk dia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan diri kepadaku. Jadi sekurang-kurang untuk kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ciri-ciri sekurang-kurangnya yang ada pada kita untuk nak dikatakan kita ni mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala ialah kita beriman kepadanya. Kita patuh segala suruhannya dan kita tinggalkan larangannya. Inilah sekurang-kurang kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Beriman kepadanya, patuh kepadanya dan tinggalkan larangannya. Jadi menjadi hamba Allah ni sebenarnya merupakan satu kedudukan yang sangat mulia, berbeza dengan menjadi hamba kepada makhluk. Kita menjadi hamba kepada Allah sangat mulia sebab yang menjadi tuan kepada kita adalah Allah. Berbanding dengan kita menjadikan makhluk Allah sebagai tuan, sudah tentulah kehidupan ataupun kedudukan kita begitu hina berbanding menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi menjadi hamba kepada makhluk satu kedudukan yang hina, menjadi hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala satu kedudukan yang sangat mulia. Jadi kenapa Allah mahu kita menjadi hamba-Nya? Ya, kenapa Allah mahu kita menjadi hamba-Nya dan kita merasai yang kita ni hamba Allah Subhanahu Wa Taala? Sebabnya adalah untuk Allah mempersiapkan diri kita untuk menjadi pemimpin. Ya, Allah nak mempersiapkan diri kita menjadi pemimpin. Jadi sebelum kita menjadi seorang pemimpin, kita menjadi hamba kepada Allah dahulu. Ya, dan aku menciptakan manusia sebagai khalifah di muka bumi. Surah Al-Baqarah ayat 30. Sebab apa kita perlu menjadi hamba dulu sebelum kita menjadi pemimpin? Sebabnya kerja pemimpin ini terlalu berat. Ya, kerja untuk pemimpin ini terlalu berat. Jadi sekiranya pemimpin ini tidak biasa melakukan kerja-kerja berat ataupun tidak biasa melakukan kerja-kerja yang disuruh, maka dia tidak akan mampu untuk menjadi seorang pemimpin yang baik. Seorang tidak boleh menjadi pemimpin yang baik sebelum menjadi pengikut yang baik. Jadi sebelum menjadi seorang pemimpin yang baik, kita mestilah menjadi pengikut yang baik. Menjadi pengikut Allah Subhanahu Wa Taala. Patuh pada perintah Allah, tinggalkan larangan Allah. Barulah kita boleh menjadi seorang pemimpin yang baik. Lagipun seorang pemimpin pasti akan ditanya tentang apa yang dipimpinnya. Kalau kita tidak biasa menjadi pengikut, bagaimana kita boleh memimpin
Ya. Dan kalau kita tidak biasa menjadi pengikut, bagaimana kita boleh menjadi seorang pemimpin yang baik, dan bagaimana kita boleh menyuruh ataupun mengarahkan orang-orang di bawah kita, ya, sebab kita tak pernah pun jadi pengikut, kan. Jadi sekurang-kurangnya sekiranya kita nak jadi pemimpin, sama ada secara sukarela ataupun secara paksa, kita perlu ada pengalaman menjadi pengikut ataupun kita menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk menjadi hamba dan pemimpin, banyak dugaannya. Ya, bukan senang untuk menjadi pemimpin ni. Allah berfirman dalam surah Asy-Syams ayat yang ke-7 hingga ayat yang ke-10, ya, yang bermaksud demi jiwa serta penyempurnaannya, maka aku mengilhamkan kepadanya keburukan dan ketakwaan. Beruntunglah orang-orang yang menyucikan jiwanya, dan rugilah orang yang mengotori jiwanya. Ya, jadi Allah bersumpah dengan jiwa manusia yang diciptakannya. Ya, maka aku ilhamkan kepadanya keburukan dan kebaikan. Beruntunglah orang yang menyucikan jiwanya, dan rugilah orang yang mengotori jiwanya. Ya. Falhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Itulah ayat dia. Kemudian dalam ayat yang lain, dalam surah Al-Balad ayat yang ke-10, Allah telah menjelaskan bahawa kami mengilhamkan kepadanya dua jalan. Wahadainahun najdain. Dan dia mengilhamkan kepadanya dua jalan. Maknanya, dua jalan tadi adalah merupakan ilham-ilham yang ada pada diri manusia. Jadi, sama ada kita seorang pemimpin ataupun kita seorang pengikut, maka di situ ada dua ilham. Ya. Maka ilham yang pertama adalah ilham keburukan, dan ilham yang kedua adalah ilham ketakwaan. Yang mana satu kita nak pilih. Jadi Allah menjelaskan, beruntunglah orang yang menyucikan jiwanya. Maknanya beruntunglah orang yang memilih untuk menjadi orang yang bertakwa. Dan rugilah orang yang mengotori jiwanya, iaitu orang yang memilih keburukan. Sebab ilham ni ada pada sesiapa saja. Orang baik pun ada ilham baik dan buruk. Ya. Apatah lagi orang yang jahat adalah juga ilham baik dan buruk juga. Orang yang jahat pun ada ilham baik juga. Sebab ilham baik dan buruk ni Allah berikan kepada semua orang. Sebagaimana dalam surah Asy-Syams ayat 7 hingga 10 ni. Dan kita kena tahu bahawa dugaan yang paling besar ialah dugaan diri kita sendiri. Kan? Diri kita ni adalah cabaran yang paling besar bagi kita. Orang lain tu kita anggap sebagai lebih kecil. Dugaan yang paling besar adalah diri sendiri. Jadi manusia ni sentiasa berada dalam persimpangan. Sebagaimana ayat tadi, surah Al-Balad ayat 10, wahadainahun najdain, ya, dan aku tunjukkan kepada mereka dua jalan. Kemudian Allah menjelaskan dua jalan tadi adalah jalan keburukan dan jalan kebaikan. Apakah dia ilham kebaikan? Ilham kebaikan ni, ilham untuk berbuat kebaikan. Ilham untuk mengajak kepada kebaikan. Ilham untuk meninggalkan kejahatan dan mencegah kejahatan. Itulah ilham kebaikan. Jadi kalau kita ada ilham-ilham ini, ilham nak buat baik, ilham nak mengajak kepada kebaikan, ilham nak meninggalkan kejahatan, ilham nak mencegah kejahatan. Jadi ini adalah merupakan ilham-ilham kebaikan. Jadi kalau ada ilham ni dalam diri kita, maka kita lakukanlah ilham ni. Kan? Manakala ilham kejahatan pula, berbuat kejahatan. Berbuat kejahatan. Yang kedua, mengajak kepada kejahatan. Jadi buat kejahatan tu untuk diri sendiri. Bila dia mengajak kejahatan, maka dia dah mengajak orang lain. Dia dah membawa orang lain untuk melakukan. Apa yang lebih teruk lagi? Meninggalkan kebaikan. Meninggalkan kebaikan. Dan lebih teruk lagi adalah menghalangi kebaikan. Inilah ilham-ilham kejahatan. Jadi setiap orang ada ilham ni. Ya, setiap orang ada ilham ni. Tapi sejauh mana kita laksanakan ilham-ilham ni, kita kena ingatlah ayat tadi. Ya, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Beruntunglah orang yang menyucikan jiwanya, dan merugilah orang yang mengotori jiwanya. Jadi kalau kita memilih untuk menyucikan diri kita, maka kita pilih ilham yang atas tadi, ilham kebaikan. Tapi kalau kita memilih untuk mengotori jiwa kita, maka kita akan memilih ilham kejahatan. Ilham-ilham tadi, ya, walaupun ilham ni ada pada diri kita, tetapi kitalah yang memilih untuk melakukan ataupun tidak.
Jadi sekiranya kita memilih untuk melakukan, maka kitalah yang bertanggungjawab untuk menerima balasannya. Balasan daripada ilham kebaikan dan kebaikan yang kita buat. Ataupun ilham kejahatan dan kejahatan yang kita lakukan. Jadi apa yang biasa kita dengar daripada diri kita sendiri, kadang-kadang kawan-kawan kita yang sebut, ya, ucapan yang biasa didengar, ya, don't judge book by its cover. Ini selalu kita dengar kan. Kalau kita tengok orang apa tu, adalah yang cakap, don't judge book by its cover. Janganlah menilai buku berdasarkan pada kulit dia. Ataupun kita dengar juga luahan sebegini, luaran saya memang begini, tapi hati saya baik. Ataupun mulut saya leza, tapi saya ni baik. Jadi bolehkah kita menerima ucapan-ucapan yang begini? Adakah ucapan begini sesuai dengan takrifan keimanan? Kan kita lihat bagaimana takrif iman tadi, sebab kita nak sucikan diri kita, kita nak sucikan jiwa kita ni, maka kita kena melihat penyucian jiwa ni maknanya kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, adakah sesuai? Sebab iman itu adalah pengakuan di dalam hati. Pengakuan di dalam hati. Kita mengaku dalam hati kita ni baik. Kita ni beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian disebut dengan perkataan. Aku beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian disertai dengan amalan dan tingkah laku. Jadi kalau kita kata kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam hati, kita berkata kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala di lidah kita, ya, maka hendaklah disusuli dengan perkataan, perbuatan dan tingkah laku. Jadi kita kena judge lah diri kita sama ada, ya, perkataan, perbuatan kita menggambarkan yang kita ni beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebab kalau kita kata beriman tadi kena ada tiga-tiga ni. Kalau dua saja tak cukup. Ya, kalau kita kata iman ni dalam hati dan di lidah saja, maka tidak cukup. Dia kena disertai dengan amalan perbuatan. Jadi amalan perbuatan inilah yang menzahirkan sebenarnya sama ada kita benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun kita hanya bermain-main saja dengan kata-kata kita. Jadi kita berbalik kepada surah Asy-Syams tadi, ayat 7 hingga 10 tadi. Allah bersumpah dengan jiwa yang diciptakannya dengan sempurna. Jadi manusia ni sebenarnya diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan sempurna. Ya, diciptakan dengan sempurna. Jadi kadang-kadang kita melihat manusia yang ada kecacatan, tangan dan sebagainya. Tapi itu dikira sebagai makhluk yang sempurna, ya, sempurna kejadiannya, ya. Dan ia juga disokong oleh surah At-Tin yang menjelaskan bahawa manusia adalah sebaik-baik kejadian. Ya. Inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia sebagai sebaik-baik kejadian. Jadi manusia ini sifatnya adalah sebaik-baik kejadian. Nak dibandingkan dengan apa sekalipun, manusia adalah yang terbaik dari segi kejadiannya. Kan? Jadi manusia ini diberikan dengan akal, diberikan dengan perasaan. Ya. Minta maaf, ada orang yang baru nak masuk. Dia nak masuk tak dapat masuk Okey. Sekejap. Macam mana dia tak boleh masuk pula ya? Okey, dah tak ada pula. Okey, kita teruskan lagi dengan tadi ya. Okey, jadi kita berbalik semula kepada surah Asy-Syams tadi. Allah bersumpah dengan jiwa yang diciptakan. Jadi manusia ni adalah sebaik-baik kejadian, ya. Jadi disebutkan tadi dia mengilhamkan kepada pemilik jiwa itu dua kecenderungan, iaitu kecenderungan untuk berbuat kebaikan dan kecenderungan untuk buat kejahatan. Maka siapa yang memilih membersihkan jiwanya dengan kebaikan, maka beruntunglah dia. Siapa yang memilih untuk mengotori jiwanya, maka kerugian. Dia akan rugi. Ya, bukan saja rugi di dunia tetapi juga rugi di akhirat. Jadi kenapa kita perlu membersihkan jiwa kita? Sebabnya, ya, pada hari kiamat nanti Allah hanya akan menerima orang-orang yang kembali kepadanya dengan hati yang sejahtera. Ya, Allah hanya akan menerima orang yang kembali kepadanya dengan hati yang sejahtera. Hati yang sejahtera ini adalah hati yang
beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini berdasarkan kepada ayat 88 surah Asy-Syu'ara. Ya. Surah Asy-Syu'ara ayat 88 yang bermaksud ayatnya berbunyi yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Akan datang satu hari di mana harta dan anak-anak tidak boleh memberi manfaat kepada manusia. Tetapi yang memberi manfaat kepada manusia pada ketika itu adalah orang yang kembali kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Maknanya orang nak balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang mati ini apabila kembali kepada Allah, dia kembali dengan keadaan hati yang sejahtera, maknanya hati dia beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Jadi dengan hati yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala tadilah akan menyelamatkan kita. Kan? Sebab dunia ini adalah sementara, manakala akhirat tu adalah tempat yang kekal selama-lamanya. Jadi kalau kita silap perhitungan di dunia, kita di dunia ini hanya umpama beberapa minit saja kalau dibandingkan dengan akhirat. Kan? Sebab satu hari di akhirat umpama 1000 tahun di dunia, kan? Satu hari di akhirat umpama 1000 tahun di dunia. Mana ada orang yang umur dia sampai 1000 tahun? Zaman dulu adalah zaman Nabi-Nabi zaman dulu. Kan? Ada umur 1000 tahun. 1000 tahun pun umpama satu hari. Jadi kalau satu hari itu kita anggaplah 24 jam. Kalau 1000 tahun satu hari, kalau 500 tahun 12 jam. 500 tahun 12 jam. Kalau umur 100 tahun, umur 100 tahun lebih kurang 1 jam lebih sikit je. Kan? 1 jam lebih sikit saja. Ataupun 2 jam macam tu. Ataupun 2 jam lebih. Tapi mana ada orang umur 100 tahun? Ada jugalah. Atuk saya dulu umur 100 tahun. Tapi mak saya meninggal pada usia 70 lebih. Ayah saya meninggal pada usia 49 tahun. Jadi kita tak tentu. Walaupun ada keturunan kita yang meninggal pada umur 100 tahun, tidak semestinya kita akan meninggal pada umur yang sama. Dan adik saya meninggal pada umur 22 tahun. Jadi begitulah manusia ni dia tak boleh kita nak kata okey atuk dia umur dia 100 tahun maka anak dia 100 tahun, cucu 100 tahun, tak boleh. Jadi kita pasti akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita nak kena pastikan, kita nak kena usaha sungguh-sungguh supaya kita kembali kepada Allah dengan hati yang sejahtera, iaitu beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi selalulah selalu kita mengeluh pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin anak-anak semua ada terbacalah benda ni dekat internet ke. Saya ambil ni ada 6 poin yang saya ambil kat sini. Anda selalu mengeluh, Allah menjawab. Anda tu maknanya termasuk saya jugalah. Ya. Kita selalu mengeluh pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ada segala jawapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala daripada Al-Quran. Ya. Contohnya kita selalu mengadu, aduh penatnya, kan? Belajar masuk ODN ni penatnya, kan? Siang malam belajar, contohnya, kan? Jadi Allah menjawab, tidakkah aku menjadikan tidurmu sebagai istirahat? Jadi ada tak siapa-siapa yang tak boleh tidur, langsung tak boleh tidur, kan? Walaupun banyak kerja, langsung tak boleh tidur. Jadi mungkin ada, bukanlah nak kata tak ada, mungkin ada. Tapi kebanyakan kita boleh tidur. Sekurang-kurangnya selewat-lewatnya pukul 12, pukul 1 kita dah tidur. Besok pukul 6 bangun. Dapatlah tidur 4 jam. Allah sebutkan, tidakkah aku menjadikan tidurmu sebagai istirahat? Jadi kalau kita penat sangat, kita berehatlah sekejap pada waktu malam. Sebab Allah jadikan malam sebagai waktu untuk beristirahat. Surah An-Naba ayat 9. Boleh semak. Kemudian, kita kadang-kadang kita melalui ujian yang begitu berat ataupun dugaan yang berat, ya. Beratnya dugaan ini. Tak sanggup aku memikulnya. Dan Allah menjawab, aku tidak membebani seorang melainkan sesuai dengan kemampuannya. Ya, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Aku tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kemampuannya. Surah Al-Baqarah ayat 286. Kemudian selalu kita sebut, banyaknya kerja serabutnya. Itu tak siap lagi, ni tak siap lagi, deadline banyak. Okey. Allah menjawab, hanya dengan mengingatiku hati menjadi tenang. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ya. Surah Ar-Ra'd ayat 28. Jadi inilah antara perkara-perkara yang bila kita mengeluh dan sebagainya, kita
kita lihatlah apakah jawapan-jawapan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya hati kita kembali tenang. Okey, kemudian yang kelima, apa yang aku buat ni semua sia-sia. Kan? Apa gunanya belajar ni, orang lain tak payah belajar pun boleh dapat kerja dan sebagainya. Tetapi kita kena fikir pelajaran ini sangat penting dalam kehidupan kita. Ya. Pelajaran sangat penting dalam kehidupan kita, sebab itulah kita kena belajar. Allah menjawab, siapa yang melakukan kebaikan walaupun sebesar zarah, ia akan melihat balasannya. Ya. Surah Al-Zalzalah ayat 7. Jadi tak ada sesuatu yang sia-sia yang kita lakukan ni. Ya. Kita cubalah buat yang terbaik dalam kehidupan kita, tidak ada yang sia-sia. Sebab Allah tahu apa yang kita buat. Kalau kita buat satu perkara yang kecil sekalipun, Allah akan tahu dan Allah akan tunjukkan kepada kita nanti. Yang kita pernah buat benda tu. Kemudian yang keenam, tidak ada seorang pun mahu menolongku. Aku dalam kesusahan, tak ada siapa nak tolong. Allah menjawab, mintalah kepadaku, nescaya aku akan perkenankan. Ud'uni istajib lakum. Mintalah kepadaku, nescaya aku perkenankan. Surah Al-Mu'min ayat 60. Dan satu lagi, aku sedih sangat. Dan banyaklah perkara yang menyebabkan kita sedih. Kehilangan ahli keluarga dan sebagainya. Dan Allah menjawab, janganlah kamu berduka cita, sesungguhnya Allah bersama kamu. Surah At-Taubah ayat 40. Jadi inilah beberapa keluhan yang selalu kita sebutkan, kita selalu mengeluh, tetapi sebenarnya bila kita rujuk dekat Al-Quran, ada ayat-ayat Al-Quran yang menjelaskan kepada kita bahawa Allah telah menjawab segala persoalan kita. Sebenarnya banyak lagi persoalan ataupun keluhan yang kita lakukan dan Allah menjawab segala keluhan kita. Kita yakin bahawa Allah akan memberikan kebaikan-kebaikan untuk kita. Kita selalu ingat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah di awal tadi kita kata kita kena letakkan Allah Subhanahu Wa Taala di tempat yang pertama, tempat yang tinggi, kan? Dalam Al-Fatihah yang selalu kita baca dalam solat, kita mengungkapkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkau lah yang kami sembah. Hanya kepadamu lah tempat aku meminta pertolongan. Kan? Kita sembah Allah Subhanahu Wa Taala, kita minta pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tiap-tiap kali waktu solat kita baca. Kan? Kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi penting juga untuk kita tahu makna bacaan-bacaan dalam solat. Sebab dalam solat tu kita sentiasa meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita minta supaya Allah tunjukkan kepada kita jalan yang lurus dan sebagainya. Jadi akhirnya sebagai kesimpulan pada malam ini, sesungguhnya Allah tidak akan mengubah apa yang ada pada sesuatu kaum, melainkan kaum itu sendiri yang mengubah apa yang ada pada dirinya. Jadi kita biasa dengan ayat innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan mengubah apa yang ada pada sesuatu kaum, melainkan kaum itu sendiri yang mengubahnya. Jadi Allah tidak akan mengubah apa yang ada pada diri kita, melainkan kita cuba untuk mengubahnya. Nanti Allah tolong kita untuk ubah. Allah nak kita buat dulu dan Allah akan tolong. Dan satu lagi ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang ni dalam surah Ali Imran, kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan untuk manusia. Sebab apa? Sebab kamu mengajak kepada kebaikan dan kamu mencegah kemungkaran ataupun keburukan. Jadi itulah sedikit perkongsian saya pada malam ini, dan sebagaimana saya janjikan, insya-Allah tak sampailah pukul 8. Jadi semoga ianya memberi manfaat kepada saya yang menyampaikan dan juga kepada anak-anak semula yang mendengar pada hari ini. Semoga apa yang kita lakukan, semua apa yang kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai sebahagian daripada amal-amal soleh. Segala yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kelemahan dan kesilapan itu daripada saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, Prof. Salam. Thank you, Prof. Sama-sama. InsyaAllah jumpa lagi. InsyaAllah jumpa lagi. Thank you, sir. Okey, sama-sama.